Okay. Mana merah? Inilah biru. So first kita akan darab macam ni lah. One by one. Kena tuliskan semua dia punya darab ni. Jangan skip. Okay, first. Aduh. And then kita akan tulis the first step is P times P cross P, okay, plus P cross Q plus P cross 3R plus 2Q cross P, okay, plus, sebab semua tak ada negatif kan, semua plus, so you just plus all of them. 2q cross q and plus lastly 2q cross 3r. So kalau you put the bracket sepatutnya akan ada 6 lah. Okay. So dekat sini kamu akan dapat 1 markah. So sebab tu tak boleh skip. Okay, next. Kita akan simplify menggunakan dia punya properties. Okay, so apa yang diberitahu kat sini adalah this one, this one, this one. P cross P. Ini tulis je dulu. Dan kita akan simplify following the properties. Keluarkan the constant. So ini akan jadi 6Q cross R. Okay. Okay, lepas tu kita akan tengok apakah maklumat yang diberikan yang boleh kita gunakan untuk kita simplify. So this one, sorry, it's not plus. Okay, so this one, sebab apa yang diberikan oleh soalan adalah R cross P. So here R cross P. So ni R P cross R. So kita kena terbalikkan dia lah. So dia akan jadi negatif R kalau terbalikkan lah. Okay, dia akan jadi ada negatif there. Okay, so sama juga. Second thing is dia bagi P cross Q. Okay, tapi ni terbalik. Jadi awak kena terbalikkan dia dululah baru boleh masukkan nilai dia. So dia akan jadi... Q cross P ke Q cross Q ni? Ya Allah, typo lagi. Okay. And lastly, salin balik. So sini awak akan dapat lagi 1 markah sebab awak cuba untuk simplify following the properties. Saya kena mute ke. Okay, nanti pause it je. Okay, okay, lastly kita akan tengok. Kita akan masukkan IJK. So this one P cross P dia akan jadi 0 sebab dia cross benda yang sama, parallel. So P cross Q, okay.
Okay, P cross Q is here. Mana lagi P cross Q? P cross Q. Okay. Okay, Q cross R. Q, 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 Q cross R here and here. Okay, kita ganti dengan J. And last one is RP, R cross P, R cross P. Okay, itu je. Okay, kita tengok. So, P cross Q sama dengan I plus negative 3. R cross P biru ni, K. So, dia ada negative, so negative K. Plus yang hijau ni adalah I. And then, Q cross Q pun 0. Okay. Okay, kalau dari awal awak nak jadikan dia 0 pun tak ada masalah. So, tak perlu ulang banyak benda. Okay, yang warna peach ni adalah J. And then awak simplify lah. Lastly, awak akan dapat negative I plus 6K minus 3K. Minus 3K. Mana ni? Yes, tertinggal 3. Okay. So, lastly, awak akan dapat markah dekat ini. Dan di sinilah. So, ada 4 markah untuk soalan ni. Sorry ya, saya nervous. Okay, next question dia be. Okay, simplify. Dia suruh simplify dan markah dia, dia tengok arahan dia lah. Simplify saja. So, dia markah dia adalah 2 dan 3 saja. So, if. So. So, if P equal to 4Q, then simplify I Roman. So, kita gantilah. P dia 4Q. So, 4Q. No, no. So, P dot Q. Make sure you write the dot lah. So, P is 4Q dot dengan Q. So, Q dot Q adalah following the properties dia akan dapat ini. So, that's it. So, you got one mark here and one mark here. As simple as that. The arahan is simplified. So, you just simplify it. And the second one is the P minus 2Q dot Q. Make sure there is a line to show it as a vector. So, you got marks for that. Okay, then sama macam tadi, you need to multiply with this. Okay, so you got P dot Q minus 2Q dot Q. Okay. So, P dot Q. Okay, P dot Q, ingat balik atas tu, P adalah sama dengan 4Q dot Q equal to this one, 2. Q dot Q is Q squared. So, this one is 4Q squared. So, you minus with 2Q squared. So, 4 minus 2 is 2Q squared. So, you got marks. 3 marks. So the first one is you expand. Second one, when you change it, following the properties. Final one for the final answer. Okay. So we continue with number 2. Okay. So basically, this one is given to you the CDF, capital F. For the discrete, okay? Read the questions carefully. So, the first one is asking you to construct the probability distribution table. So, they're not PDF. So, you need to minus minus with the before one. So, Q, no. Q2. Number one, you need to have a table for number negative 1, 2, 4, 6.
which is axial. So kamu tengok dekat ada equal sign ni. Okay, equal sign here. So number dia adalah negatif 1, 2, 4 dan 6 lah. So nombor tu lah yang kamu tulis di sini. Negatif 1, 2, 4, 6. Okay. Aduh, kecil pula saya buat tu. Table dia. Okay. And then, kita akan mula dengan, kalau saya lah. Sekejap. P, X, equal to X. Okay, kita akan, kalau saya akan mula dari belakang lah. Lagi senang. Kita akan mula dengan 6 dulu. So, 6 ni 1 tolak 5 per 6. So, kita undur. So, 1 tolak yang sebelum dia lah. Okay. So, 1 tolak dengan 5 per 6. Dapat berapa? Dapatlah 1 per 6. So, kalau awak terus tulis 1 per 6 pun tak ada masalah. So, kalau yang 4, 4 dia akan tolak dengan yang sebelum dia lah. Ini untuk 6, ini untuk 4. So, 5 per 6 tolak dengan 2 per 3. Distracted saya. 1 per 6. So, untuk 2 seterusnya kena tolak dengan yang sebelum. So, 2 per 3. Tolak dengan 1 per 6. So, awak akan dapat juga 1 per 2. So, lastly, untuk negative 1, awak akan tolak dengan sebelum dia, which is 1 per 6, tolak 0, dia akan dapat 1 per 6 lah. Okay. So, that's it. So, dua markah awak adalah, pertama sekali, awak mesti dapat dia punya ni, nilai dia. Ni nilai ni. Okay. Nilai ni adalah betul. So, kalau betul semua, awak akan dapat 2 marks. Okay. So, next one. Determine the median and mode. Okay. Median and the mode. Okay. Dalam satu soalan, dia ada dua perkara yang perlu kita cari. So, make sure you answer all the questions. So, first kita cari dulu a median. Okay. As we know that, FM is equal to 0.5. So kita tengok dekat sini, kita tengok dekat capital F, kita cari yang hampir dengan 0.5 lah dan lebih. So kalau 1 per 6 ni dia adalah berapa? 1 per 6, 0.2. 0.17 lah. 0.17. So, it's not 0.5 yet. So, kalau 2 over 3 is 0.7. So, here is 0.7. So, 0.7 ni dah lebih daripada 0.5. So, kita ada F2 equal to 2 over 3, which is greater than 0.5 lah. At least ni mesti greater than. Dia tak boleh less than. Then, median is tu lah. Okay. So, median. So, mode. Berapa markah ni? Mode. Okay, dua markah saja. Satu markah untuk median, satu markah untuk mode. So, you can just write it simpler. Oh. Kejap, anak saya nangis. Kejap, sorry. Sorry ya, saya sambung.
Okay, sorry for that. Okay, untuk mode, kita tengoklah highest probability dia lah. So, kita daripada table. So, daripada table, kita can see that. So, 1 over 2 is the highest lah. 1 over 2 is the highest probability. So, mode dia adalah 2. S, Px equal to 2 is half lah. Okay, dia punya probability dia highest. Okay, so markah dia adalah pada kalau awak tulis step dia ni, so dapat markah satu dekat sini, satu dekat sini lah. So number tiga, tiga Roman. Okay, this one. So, dia ada modulus. So, you need to open the modulus first. Then, you can proceed with the calculation of the probability. This is greater than. Greater than. So, saya buat kat tepi. Untuk show dia punya open bracket. So, you open dulu. So, dia gola kan? Or gola. Greater or lah. So, akan ada dua lah. So end upnya awak akan dapat this one is 3 greater than equal to 3, this one is negative 1 plus 2 1. Okay, so awak tulis sebab dia or, dia memang or. So memang itulah jawapan, dia ada 2. So first ni adalah x greater equal to 3 or x greater less than equal to 1. So ingat ni adalah discrete. Kalau greater equal to 3, kita tengok tadi kita ada berapa nombor di table kita. Jadi kita ada negative 1, 2, 4, 6. Jadi kalau greater than 3 adalah 4 dan 6 lah. So that's mean x equal to 4 plus x equal to 6. Okay, or adalah tambahkan operasi yang terlibat adalah x less than 1, which is kita hanya ada pada x sama dengan negative 1. So kita tengok probability dia based on our table. So x equal to 4 is 1/6. And x equal to 6 is 1/6. Dan x equal to negative 1 is 1/6. So total over 3/6, so equal to 1 over 2 lah. Dan dia hanya ada dua markah sahaja dekat sini. So awak boleh buat sesimple mungkin, tapi do not skip a lot of step. So first marks on dekat sini. Okay, and the final mark is the answer. There's only two. Okay, next. B. Base. Okay. Okay. Kita akan buat B, dia the random variable X has mean 2 and variance 4. Mean 2, variance 4. So apa yang dia nak adalah dia nak this one is B. So dia cakap mean. Mean adalah EX. Tulis dulu maklumat yang diberikan oleh soalan. And variance dia adalah 4. Dan apa yang dia nak adalah EX square. So first tulis dulu formula variance sebab dia ada kaitan. Minus E. So ini tak ada kaitan dengan soalan sebelumnya lah. So variance dia 4. Ini apa yang dia kita nak cari, EX square minus EX. EX given to you 2, you need to square it. So, EX square kamu adalah so 4 plus 4 lah, which is 8. So, that's the answer. So, your marks will be first, awak substitute the correct values here and you got the answer, final one. So, 2 marks for that. And then next, soalan seterusnya, they ask you to find two variance 3x, 2 minus 3x.
So kalau variance kena ingat dia hanya penting dekat sini sahaja. Yang hijau tu, itu je yang penting. So dia akan jadi negative 3 square variance x. Ini ada dalam nota kuliah ya, diikut dia punya property. So variance dia dah berikan pada awak, boleh je terus 9. Variance dia adalah 4. So awak akan dapat 36. Okay, markah dia hanya satu saja. So hanya di sini sajalah. Okay. Satu je markah dia. Masya Allah. Okay. So that's the question 2B. Okay, kita teruskan dengan soalan 3. Okay, soalan 3 adalah berkaitan dengan number of customer as a restaurant as has a Poisson distribution mean per hour. So find the probability. Okay. Baca soalan sampai habis dulu. Okay. So question 3 dia punya ni adalah x adalah 5 per hour lah. So A, wind from 9 to 15 dine in from 7 to 8. So 1 hour dia punya tempo adalah 1 hour. So okay. So apa yang dia nak adalah 9 to. So ada equal sign lah. 15. So kena ingat chapter 9 dia adalah kira ni chapter 10, so dia greater than. So kalau buat number line, so sini 9, sini 15. So dia mesti guna greater than sahaja. So dia adalah yang panjang ni akan tolak dengan yang pendek. So, px greater than 9 minus px greater than 16. Kena tolak 16 lah sebab 15 awak nak. Okay, 16 yang awak tak perlukan. Aduh, saya tak boleh ni kah? Okay. So, tengok table berapa. So, setelah awak tengok table, awak akan dapatlah nilai dia. Okay, ada lagi ke yang tak reti tengok table? So, I hope tak adalah. Kalau ada, awak boleh refer dengan kawan lah. Senang face to face. Okay. So, kita tengok markah dia. Markah dia hanya dua markah saja. First one, awak mesti dapat nilai yang betul daripada table kamu. Dan akhir sekali adalah jawapan kamu mesti tepat lah. So, make sure you tekan calculator correctly. Okay, next one. Dua Roman. Exactly 4 customers, so x equal to 4, okay, in during first hour, masih lagi 1 hour. So ini kamu boleh juga guna formula, kalau tak kamu guna table. So dia adalah 4, okay, apa yang kita mahu 4, so 4 akan tolak dengan 5 lah. So x greater than 4 minus p x greater than 5 lah. Sebab dia discrete, 4 tolak 5. Okay. Sekejap, saya punya skema ni. Lain pula. 3 ke 4. Tapi kamu baca daripada table, X4 dengan X5. Sekejap. Okay, baca daripada table. Disebabkan skema saya dah lain, so saya kena refer betul-betul table of Poisson. Kita punya adalah 5.5, 4, 0.7983 minus with 6429. Okay,
Okay, mak dah betul tulisan je lain. Okay, 0.7983. 0.6425. Okay, so kalau kamu ada rujuk mana-mana skema di online untuk mock paper, please check juga kamu jangan ikut membuta tuli lah. Sebab kadang-kadang ada typo dekat situ. So, hati-hati. Okay, sama ada kamu rujuk lecturer kamu ataupun kamu tanya kawan yang lebih tahulah. Okay, so sama juga kamu dapat markah di mana kamu baca dari table dan satu lagi markah untuk final answer. Okay, kita teruskan dengan soalan 3B. Kalau kamu ada soalan boleh tanya ya, sama ada di chat ataupun kamu guna mikrofon lah. Okay, kita teruskan dengan soalan B kita. Okay, if Y is the number of customer coming to the nearest between 10 to 2, calculate P10Y30. So, markah dekat sini 3. So, kita take berapa hour? Okay. 10, 11, sejam, 12, 1, 2. So, ada 4 jam lah. So, 4 hour. Okay. So, B. So lambda kita mesti untuk 4 hour lah. Kalau lambda kita 5.5 for 1 hour. So lambda kita 5.5 times 4 lah untuk 4 hour. Okay, 22. So we have x equal to boson equal to 22 the average. And then kita barulah jawab soalan dia yang ditanya adalah, oh dia cakap y lah, lupa pula, y. So dia guna y, kita guna y ikut soalan. So p, 10, so y greater than 10, less than 30. Okay, so kalau buat number line, so dia putih, sebab dia is not equal kan? So, awak akan disebabkan awak tak nak 10, so awak akan ambil 11 lah. So, awak akan ambil 11. Awak akan tolak dengan yang awak tak nak. So, awak akan tolak dengan 30. So, this one awak tak nak. Okay. So, dia adalah awak akan start dengan 11. 11 yang awak nak. So, awak akan start dengan 11. So, awak tolak dengan yang tak nak. Ataupun yang tidak diperlukan, this one. So when you read the table, you are going to have 0.9965 minus with 0.0602. And then calculate it correctly. So you got the answer. And the marks is, the first one, awak akan dapat markah bila awak ada benda ni. This one. The new lambda ni. Okay. So, kena tulis. And then, awak akan dapat di sini dan di sini sama je markah dia. So, that's why dia 3 marks for that. Okay. So, settle on part A, question 1, 2 and 3. So, kita teruskan ke bahagian B. Okay, kita akan teruskan dengan bahagian B, soalan 1. Newton Ransom. Okay, 5 markah. Okay, kita baca soalan. Dia start at 1.2. Equation dia ini, dia nak 3 decimal places. Okay, 3 decimal places. Kena ingat tu. Okay, kita start jawab. So, first one, Q1, part B. Okay, first dia bagi function adalah x over 4 equal to 6 cos 2x. Tapi kita kena rearrange so that sebelah kanan akan dapat 0. So, then baru akan dapat fx equal to 3a.
Okay, that's your fx. Barulah awak teruskan dengan awak differentiate. Okay, kalau kamu lupa, sedikit bermasalah lah. 3 to the 4, e x to the 4. Okay, plus 2 ni, ni keluarkan jadi 12. Sine 2x. Sine 2x. So they start dekat, they start at 1.2. So we move to x1 equal to 1.2 minus, okay, 3 e 1.2 over 4 plus minus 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 6 cos 2 1.2 over with 3 over 4 e 1.2 over 4 plus 12 sin 2 1.2. Dan awak tekanlah calculator untuk Newton Raphson punya method. So terus dapat. Okay, sebab tadi dia 3 kan, 3 decimal places, 3 dp, awak kena plus 1 lah. So 4 dp lah, kena ingatlah benda ni. Okay, next kita akan guna yang kedua. Zero point two seven zero six minus, okay, be careful ya ni. Three e 0.2706 over four plus lagi minus six cos 2 0.2706 three over four e 0.24 minus plus 12 sine. Okay, and then awak tekan calculator and then awak dapat 0.5473. And then awak tekan lagi untuk x3, but you don't need to write the function anymore. Okay, dia masih tak sama. So awak tekan lagi, masukkan nilai dia, dia akan dapat 0.4855. Dia tak sama sebiji lagi, awak teruskan lagi sehingga awak dapat sebiji sama. 0.4855. Okay, so sekarang dia adalah exactly the same. Okay, dia sebiji sama. Okay, kena ingat tu. Baru awak stop. So, okay. Dia nak 3 decimal places kan? Okay. So, 0.486. Yang ni awak memang kena ikut. Kalau dia nak 3DP, 3DP lah. Nanti awak tak dapat final mark. Okay, kita tengok markah dia dekat mana. So the first one, awak ini dengan ini dapat satu markah. And then awak differentiate. Apa? Differentiate. Okay, awak differentiate, kamu differentiate betul dapat satu markah. Kalau kamu differentiate salah, tak dapatlah markah. And then correct formula Newton Raphson ni. Dia contoh sini 1.2 tolak kan. Kalau ada setengah pada kamu, tulis tambahkan. Boleh dia ada di hadapan exam paper lah sebenarnya. Okay, correct formula dia. Okay. Sini, sini dapat satu markah. Dan kamu stop ni dekat sini ni. Sama kan? Dia sama sebiji, baru kamu stop dapat satu markah. Kalau dia tak sama, kamu stop, kamu tak akan dapat markah lah. Dan akhir sekali, jawapan mesti dalam 3 decimal places. Baru dia terima sebagai jawapan kamu lah. Okay. Okay, kita teruskan dengan soalan yang terakhir. Soalan nombor 7. Okay, soalan ni saya kira susah juga sebab kamu kena berfikir sedikit. Tapi ini bahagian B kan? Memang susah lah kan soalan dia.
Kita baca soalan. On average, 2-3 minutes per customer. Okay. So, dia cakap dah Poisson distribution. So, tak payah fikir dah. Soalan pertama, find the probability for a customer exactly 5 minutes. So, dia nak 2 decimal places lah. So, hanya 2 markah sahaja dekat situ. Okay, di sini dia macam terbalik sikit kan. So, kalau kamu cari nilai average dia tu, kamu akan cakap three minutes tu akan jadi dia punya lambda lah kan. Itulah tu. Okay, so sebenarnya lambda dia adalah berkaitan dengan per customer. So, question 7, part B. Saya pun pening nak cakap balik-balik nanti. Customer ke minutes? Okay, so lambda ni berkaitan dengan customer. So, satu customer, dua customer, tiga customer macam tu. Apa saya tulis ni? Blank. Okay, so kita tengok dia punya ni. So, dia Poisson adalah, so lambda dia adalah satu. Maknanya satu customer 3 minutes. Contoh. Okay, kita teruskan dengan A. Number one. So a customer, dia masih a customer lah. Sekejap, lambda dia 3, 5. Kejap, kejap, kejap. X sama dengan 5. So, X dia 5. 3. Saya pula pening. Kejap, kejap, kejap. Dia masih satu customer. Lambda dia 3. Oh, ni pening lah. Satu customer 3 minit. Dia punya average. So, dia masih lagi satu customer. Sekarang dia adalah 5 minutes. Three minutes for satu customer 3 minit. Lambda dia adalah 3. Satu customer 3 minit. Yalah, satu customer 3 minit average dia. Tapi dia boleh jadi je 5 minit ataupun lebih daripada tu kan. Okay, so tapi average dia adalah untuk satu customer dia adalah 3 minit. So lambda dia 3. Okay. Okay, ni memang terbalik betul lah. So, pening sikit. So, dia memang berkaitan dengan satu customer. So, soalan pertama dia lah. Dia masih lagi satu-satu customer. Tapi, dia serve exactly 5 minutes more than the average lah. Okay. So, kamu boleh guna formula ataupun kamu guna table. So, dia adalah x greater equal to 5 minus dengan x greater equal to 6. Wow. Okay, disebabkan dia nak 2 decimal places, that's why 0.10 lah. Kalau biasa, kita bagi 4 kan. Tapi ini soalan yang minta 2 decimal places. So, markah dia adalah pada this one and this one lah. Pening lah. Okay. Exactly 5 minutes. Okay, so sekarang berkaitan dengan minutes lah. Okay, berkaitan dengan minutes. Kena dia punya ni. Bukan berkaitan dengan customer, berkaitan dengan minutes. Okay. Okay, B. Okay, B ni. If a sample of 40 customer. Okay. Sample of 40 customer. So, biasa ni binomial lah. Okay. Ni exactly 5 minutes. So, dia related with this. Dia berkaitan dengan soalan sebelumnya. Okay, itu akan jadi dia punya probability lah. Maksud saya adalah dia punya X, okay, binomial. So, N dia adalah 40. So, P dia ni adalah
awak ambil jawapan kamu yang sebelum ni. Yang exactly 5 minutes. So, jawapan yang exactly 5 minutes adalah 0.10. This one. Maksudnya. So, kamu jawablah soalan dia. Apa yang dia nak adalah the expected number and variance of people who get their meal in exactly 5 minutes. EX dia adalah mu. Mean dia lah. So, mean dia adalah 0.1. Okay. Dia punya probability. So, berapa ramai orang. So, dia punya average lah. Mean lah. So, 4 mean dia. Wow. Markah dia. Nak cari dulu variance lah baru bagi markah. So, variance dia adalah NPQ. Ini memang susah sikit lah kot. So, variance adalah untuk binomial formula NPQ. So, N dia 40, P dia 0.1, Q dia 0.9. So, 3.6. Okay. So, kamu dapat 4 lah markah dekat sini. 1, 2. Kiranya kamu cari mean sendirilah untuk B1 ni. Bukan guna mean yang Poisson tadi tu. Maksud dia. Sebab dia binomial dah kan. Okay, number 2. To Roman. The probability that not more than 5. Okay, probability not more than 5. The probability not more than 5. So, kurang equal to 5. Dia male in exactly 5 lah. So, kita akan guna binomial. So, 1 minus P X greater equal 6. So, kalau buat number line, dia nak 5. Okay. So, ini yang kita mahu, ini yang kita tak nak. So, 1 minus X lah. Okay, so awak tengok table. Dah awak baca dengan betul. 0.2063. So finally you got 0.7937. Ini dua markah. Markah dekat sini satu, markah sini satu. And then soalan C. Soalan C. Soalan C. Okay, soalan C, dia dah masuk approximation lah sebab dia ada 150 customer. Okay, so sekarang dia punya binomial adalah binomial 150. Kalau awak baca, biasanya baca dulu soalan lah. Basically, dia cakap exactly 5 minutes. Maksudnya, masih lagi menggunakan probability yang tadilah 0.1. Alamak. Okay, dia masih lagi menggunakan probability yang tadi 0.1. Okay, so the probability that at least 90 customer did not. So kena buat tukar dia kepada normal lah. So sini adalah NP. Sini adalah NPQ. Okay. Sebab lah, ini mean kan? Ini mean, ini variance. That's why formula tadi tu macam tu lah. Okay, so 150 darab dengan okay, 150
Kalau 0.1, 15. Oh, lepas itu darab dengan 0.9. 13. Okay. Okay, tukar. Dah tukar. Baru awak jawab soalan lah. So, dia nak apa probability that at least 90. At least. At least 90. Okay, at least 90. And then, first step dia adalah awak kena buat CC dulu. So, kalau buat number line, number 90. Okay, at least. So, CC dia di belakang lah. Di sini. So, dia adalah x greater than 89.5. And then baru awak tukar dia kepada normal standard Z lah. 89.5 minus with 15 over square root of 13.5. Square root sebab dia standard deviation. And then awak akan dapat negative 12.4. Okay, so kalau awak ni negative 12.4 dekat sini greater than, okay, we cannot read the less, we cannot read the negative side, so we mirror, so dia akan jadi 1 minus p z greater yang the positive one, so you read the table, so you akan dapat 1. So, markah dia adalah 4 dekat sini. The first one is awak mesti correct continuity correction kamu. Mesti. And then you got this correctly. The value of the Z. Okay. Selepas awak tolak dan bahagi tu, misal awak dapat nilai yang tepat lah. Okay. So, step ni paling, this step wajib lah tulis. Jangan pula awak skip. And lastly, awak baca from the table. And then lastly, baru final answer dia lah. 4 markah kat situ. So, total 4. Okay, number two. Okay, C2. Okay, saya tulis balik. X normal dia adalah 13.5. Okay, apa soalan tanya lah? Value of n such that probability at least n customer, at least n customer is equal to 0.0668. Okay. So, dia adalah binomial. So, kita kena approximate. Jadi, kita kena buat CC dulu. So, kalau awak tengok n, n dekat sini. Greater equal n. So, CC dia di belakang dia lah. So, dia jadi n minus 0.5. So, sini adalah masih lagi x. N minus 0.5. Okay, kalau awak letak equal sign ke, tak ada equal sign ke, okey je. Betul lah, mana-mana je. Okay, kalau lecturer awak ajar letak, awak letak lah. Tak ada masalah pun. And then, barulah awak jadikan dia kepada Z, which is awak akan tolak dia dengan 15, bahagi dia dengan square root of 13.5. Okay, sebelah kanan ni awak salin je. So this whole thing, kalau saya ajar student saya lah, saya akan jadikan dia let dulu, saya let dia. Saya let dia sebab saya nak fikir greater than kan. So akan ada dua possibility lah, dia sama ada negatif A ke A. I mean the green one. The green one ni dia ada dua possibility, sama ada dia berada di A or berada di negatif A. Tapi kita kena tengok sebab dia greater than.
Z greater than the green. Green dan yellow mana-mana lah. Z ni greater than the green. Jadi greater than, which is equal to probability dia adalah 0.06. Okay. So kalau ikutkan probability dia less than 0.5. So dia punya ni adalah A lah. Sebab dia punya space adalah ini. So ini adalah 0.0668. Make sense lah. Maknanya Z, kalau Z great, oh. So Z greater than A, okay, probability dia tu sama dengan 0.0668. Make sense lah. So saya assume ini adalah A. And then saya akan tengok boleh baca table tak? Z greater than A ni, we can read the table tak? Kalau ikutkan boleh lah sebab greater than kan. So awak baca dekat table, awak cari 0.0668 ni, ada tak? So from table, okay, awak akan dapat Z greater than 1.50 sama dengan 0.0668 lah. Okay, jadi okay, yang kuning hijau tadi tu sama dengan A kan? So A ni sama dengan ni. Jadi aku pun cakap lah A adalah sama dengan 1.50. Your A is N minus 0.5 minus 15. And then barulah awak cari N tu. Buat step by step lah. Supaya kita nak elakkan kesalahan. And then awak kira macam biasa. Barulah awak dapat N dia. So N dia adalah 21. Sekejap. Saya kira dulu. Saya nak tahu jawapan dia exactly 21 ke macam mana. Okay, jawapan dia sebenarnya 21.011. Tapi kita mestilah N tu mesti nombor sebab dia cakap value of N such that. Okay, so N dekat sini dia mesti nombor integer lah. So dia adalah sebab dia tak sampai lagi 21. Dia tak sampai 22. So it's 21 lah. So that's why N dia adalah 21. Kita tengok. Saya mesti betul continuity correction dia. Mesti N minus 0.5. So kalau buat plus, dah salah dekat situ lah. Dan yang kedua, mesti betul nilai Z ni. Ini. So ini awak akan dapat satu markah. Okay, maknanya awak rujuk table. Betul lah Z 1.5 tu. Okay. Lepas tu, correct formula untuk find. Awak mesti betul ya. Sebab kadang-kadang student salah dekat sini. Oh, sorry. Nampak internet. Ah, this one. Step ni. Step. Yang ada star ni. Awak kena tepat lah dekat situ. Okay, yang style jawapan lah. Final answer. So, 404 lah. Okay. Aduh, mana? Missing more or less. Okay. Sorry, baru baca apa punya ni. Missing modulus soalan tadi tu. Sebab awak dah open kan? So, saya dah habis dah. Cuma saya ada banyak dalam modulus. Tapi kalau awak
Tak open lagi tapi awak tak tulis model list. Macam salah lah kan. Soalan nombor dua tadi, nombor dua. Okay, saya dah habis dah. Kalau tak ada soalan, kita berhenti di sinilah. Kalau ada soalan, boleh tanya. Mungkin sedikit berbeza dengan apa yang lecturer kamu ajarlah, tetapi dari segi konsep itu masih tepatlah. Cuma kalau kamu selesa dengan cara lecturer kamu ajar, it's okay. So itu sajalah. Semua bahagian poson tadi itu sedikit keliru. Begitulah soalan poson dia kena baca banyak kali dan tengok balik soalan dia tanya apalah. 3 minutes. Boleh left? Okay, saya kata dia saya letaklah dulu. Okay. Thank you, madam. Welcome. Okay, thank thank you. You, madam. Madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, thank you for watching too. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam, thank you. Thank you, madam. Madam.